Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga. Baik. Jadi hari ini saya ingin membuat satu kenyataan ringkas berhubung dengan pelbagai skandal yang sedang terbongkar satu persatu dalam tempoh beberapa minggu ini. Ya. Jadi pertama sekali, rakyat Malaysia ingin kebenaran ditegakkan. Ya, susulan pendedahan skandal demi skandal melibatkan pentadbiran Datuk Seri Najib Tun Razak. Rakyat Malaysia tidak ingin melihat kenyataan-kenyataan uh, Facebook Najib ke Zahid ke ya yang sudah terbukti banyak mengandungi spin, propaganda, penipuan dan juga fitnah. Malah saya sendiri pernah membuat laporan polis terhadap Najib berhubung satu fitnah di dalam Facebook beliau. Ya? Jadi kita tidak ingin layan lagi kenyataan-kenyataannya. Ya? Dan kebelakangan ini apabila berlaku skandal LCS apabila ianya dibongkarkan oleh PAC saya rasa ramai sudah melihat dengan jelas sejelas-jelas mungkin bagaimana apabila fakta dibendangkan kepada umum Najib cuba mengalih perhatian dengan menimbulkan teori konspirasi politik yang akhirnya terbukti fitnah dan penipuan. Ya. Ha, contohnya dia cuba beritahu bahawa pengerusi PAC ini adalah orang DAP, ada jawatan dalam DAP. Terbukti fitnah. Jadi dalam keadaan terdesak Najib sudah melakukan sesuatu yang dengan mudah dapat ditangkis Hupa-hupanya laporan PSC itu disediakan oleh adalah keputusan bersama 14 ahli panel dari parti-parti berlainan dan pengerusi dia memang tidak ada jawatan dalam DAP. Jadi Najib Zahid cuba timbulkan persepsi ini adalah konspirasi politik. Soalan-soalan yang diajukan tidak dapat dijawab baik oleh PSC maupun oleh pihak lain yang membuat pembongkaran lanjut. Contohnya, satu pembongkaran mendedahkan bahawa dua aa, syarikat subkontraktor yang telah dilantik aa, dalam projek pembinaan kapal LCS, dua daripadanya walaupun atas kertas didakwa milik Uh, anak syarikat LTAT hakikatnya ianya berada bawah kawalan sepenuhnya oleh satu syarikat asing di mana syarikat itu dari Jerman tidak ada kebenaran uh, kepakaran lengkap dalam membuat kapal tersebut dan syarikat itu hanya memegang saham minoriti tetapi bekas pengarah uh, ataupun pengerusi LTAT sebenarnya memberi kebenaran agar syarikat asing itu mengawal penuh Uh, subkontraktor-subkontraktor sub itu dan yang lebih pelik mengapa subkontraktor itu dilantik sedangkan uh, kerja boleh dilakukan oleh syarikat kontraktor dalam dengan kos yang jauh lebih rendah. Jadi memang nyata nampak tanda-tanda penyelewengan di dalam skandal LCS yang mirip penyelewengan skandal 1MDB skandal SRC. Skandal 1MDB sudah terbukti di mahkamah Amerika Syarikat bahawa ada pengaliran dana secara haram secara tidak telus tidak berintegriti daripada 1MDB kepada syarikat-syarikat tertentu yang berkait dengan Jolo dan ini semua berlaku di bawah pengetahuan Najib dan jejak aliran menunjukkan dengan jelas bahawa akhirnya sejumlah dana tertentu telah disalurkan secara haram kepada Najib dan anak tiri dia jumlahnya mencecah 4 bilion ringgit Malaysia Ya. Jadi banyak kepincangan di bawah pentadbiran Najib bila kita rujuk Najib kata ini adalah konspirasi politik. Bila kita rujuk Zaid kata ini adalah konspirasi politik. Semuanya di bawah pentadbirannya jika berlaku kepincangan mereka kata konspirasi politik. Tetapi jika menteri, perdana menteri tidak bertanggungjawab, tak tahulah siapa nak bertanggungjawab tak tahu kita tak tahu saya tak tahu siapa lagi nak bertanggungjawab kalau menteri kata ini konspirasi politik kalau perdana menteri kata ini konspirasi politik ya habib bekas perdana menteri ya dia kata ini konspirasi politik Habis, siapa lagi nak bertanggungjawab setahu saya biarpun seorang menteri melakukan kesalahan ataupun dia ditipu dan tidak tahu diri dia ditipu tetapi dia bertanggungjawab kerana dia menteri yang bertanggungjawab pada ketika kesalahan itu dilakukan melibatkan kementeriannya dan kita tahu dengan jelas kelulusan pembinaan kapal perang LCS itu dilakukan oleh Zahid ketika Zahid memegang portfolio menteri pertahanan kita tahu bahawa rundingan-rundingan tertentu telah dilakukan oleh Zahid yang menyebabkan pelantikan subkontraktor-subkontraktor yang tidak diperlukan dengan cara mencurigakan kita tahu di bawah pentadbiran Najib dan Zahid berlaku satu keputusan pelik oleh bekas ya, pengurusi uh, ataupun uh, pengarah eksekutif LTAT iaitu Lodin Wok Kamarudin di mana kuasa uh, keputusan kawalan kewangan telah diberikan kepada satu syarikat asing yang hanya memegang saham minoriti dalam syarikat subkontraktor. Jadi Najib menipu Dia berkata Oh ini syarikat subkontraktor ni Berkait dengan LTAT Dia tak cerita penuh Dia tak cerita babak Kawalan diberikan kepada orang asing Yang memegang saham minoriti Termasuk uh, Kemampuan untuk mengeluarkan cek Segala urusan kewangan Di bawah kawalan orang asing Kita dapat tahu Bahawa orang yang beria-ia Pentadbiran Najib nak lantik sebagai subkontraktor dalam pembinaan kapal LCS ni Rupa-rupanya berkait dengan skandal Skopin Iaitu subkontraktor uh, dalam projek Skopin ya? Jadi benda-benda ni kita perlu jawapan uh, Tak lama lagi kes rayuan Najib di mahkamah persekutuan akan didengar Kita dengar hari tu peguam uh, bau Najib Kata dia nak tarik diri jika uh, pendengaran diteruskan. Uh, uh, tak silap saya, Isnin ini. Uh, itulah laporan media, itulah laporan Malaysia kini. Kemudian hari ini pula, Peguam Baru Najib yang sama, malah Ketua uh, Syarikat Guaman Berkenaan, iaitu zaid Ibrahim, menafikan pula kononnya Uh, syarikat guamannya nak tarik diri jika mahkamah meneruskan pendengaran jadi, rakyat sekarang keliru mana satu yang benar, benarkah peguam Najib telah uh, berkata dia akan tarik diri jika pendengaran diteruskan Isnin ni, ataupun benarkah apa yang Zaid Ibrahim berkata bahawa memang tidak pernah uh, syarikat guaman dia uh, berkata akan tarik diri jadi, semua benda ni mengelirukan, saya rasa rakyat tak nak dengar, kita nak tahu Uh, satu perkara je Adakah mahkamah persekutuan akan teruskan pendengaran Rakyat mahu Berdasarkan per perbualan saya dengan ramai orang di luar sana Tak kira mereka uh, tak percaya Najib ke Percaya Najib ke Separuh percaya Najib ke Tetapi mereka hendak pendengaran diteruskan Saya hendak pendengaran diteruskan Kerana peguam-peguam yang bersetuju untuk mengambil kes Najib Ya, seharusnya sudah tahu tarikh yang telah ditetapkan pergi, sebegitu lama ya dan jika mereka meminta penangguhan atas alasan mereka baru sahaja mengambil alih maka itu saya fikir dan berdasarkan pendapat peguam-peguam adalah menyalahi ya etika guaman akta berkaitan ya kerana sebelum mereka mengambil kes mereka patut tahu tarikh sudah ditetapkan dan pertimbangan itu perlu ada sebelum mereka bersetuju untuk menjadi peguam najib. Jadi alasan mereka untuk meminta penangguhan pendengaran tidak berasas dan saya berharap pendengaran itu diteruskan. Rakyat hendak lihat keputusan Mahkamah Persekutuan. Ya. Rakyat tidak mahu dengar konspirasi teori konspirasi uh, terhadap Hakim Nazlan yang menerusi sidang media Syafiq Abdul Abdullah dulu terbukti hanyalah andaian-andaian, jangkaan-jangkaan ataupun pendapat uh, pe uh, pihak peguam Najib bukan keyakinan 100% mereka bahawa hakim Nazlan ada terlibat dalam konflik kepentingan. Benda ni saya dah huraikan anda boleh rujuk kepada video berkaitan. Ya. Jadi saya berpendapat secara peribadi ini adalah langkah-langkah terdesak kerana Najib tahu kes dia akan diputuskan ha, dan rakyat ingin lihat ketelusan dalam siasatan berhubung kes LCS makin hari makin banyak soalan yang timbul dan saya tertanya-tanya di bawah pentadbiran Najib bagaimanakah hampir semua projek besar disalut dengan konspirasi disalut dengan kontroversi Najib pandai bercerita dalam Facebook Tuding jari kat Tun Tuding jari kat sini Tuding jari kat sana Tetapi Satu apa pun bukti Tidak pernah disampaikan Ini kerja orang terdesak Apabila dia dah kena Dia akan tuding jari Dan mengalihkan perhatian Sama ada dengan cerita dongeng Fitnah, penipuan dan sebagainya ya? Contohnya Babak uh, Tun Ada melakukan skandal ini Kesalahan ini, kesalahan itu Masa TUN mula-mula dulu, ha, mula menyerang Najib berhubung skandal 1MDB pada 2015, cerita-cerita ini dah mula wujud. Dan Najib telah berusaha bertungkus lumus untuk mengerahkan pasukan-pasukan siasatan untuk menyiasat TUN. Tahu tak saudara-saudari, semua siasatan itu tidak berjaya menunjukkan sebarang kesalahan TUN. Tidak ada sebarang dokumen bukti yang telah ditampilkan oleh Najib atau sel-sel media Najib untuk membuktikan dakwaan-dakwaan terhadap Tun. Cerita tinggal cerita. Teori konspirasi tinggal teori konspirasi. Malah, tindak tanduk Najib berjaya buktikan Tun tidak melakukan kesalahan-kesalahan seperti yang dinyatakan. Tetapi bila Tun mengambil alih sebagai Perdana Menteri, bukti-bukti hitam putih telah ditampilkan di mahkamah. Najib telah disabit bersalah bukan oleh satu hakim hakim nazlan tetapi panel empat hakim satu mahkamah tinggi tiga mahkamah rayuan dan kini akan berdepan dengan panel lima hakim daripada mahkamah persekutuan tak silap saya ya ha jadi mana teori konspirasi dia keputusan mahkamah rayuan dibuat bukan pada zaman PH bukan pada zaman Tun tetapi pada zaman pentadbiran campuran BN dengan PN di mana ada menteri-menteri amno, -menteri, No orang-orang Najib semua ada dalam kerajaan Ha, jadi mana konspirasi dia kononnya ini adalah konspirasi Tun. tak cerita Najib tinggal cerita. Ya. Dan kita lihat projek-projek mega banyak projek berjaya di bawah pentadbiran Tun. Memang akan sentiasa ada projek gagal dalam mana-mana kerajaan. Tetapi tidak ada projek projek yang diselubungi kontroversi dan konspirasi seperti 1MDB pada zaman Tun. Ada projek-projek mega yang berjaya yang meletakkan Malaysia di peta dunia sebagai negara yang berjaya. Contohnya projek Putrajaya. Bila Najib jadi Perdana Menteri, dia juga gunakan ofis di Putrajaya yang adalah projek berjaya di bawah pentadbiran Tun. Petronas Twin Tower. Bila Najib jadi Perdana Menteri, kaki tangan-kaki tangan yang berkait dengan dia menggunakan Twin Tower tersebut yang merupakan projek berjaya di bawah pentadbiran Tun Smart Tunnel hari itu berlaku banjir ianya tidak seteruk yang mungkin disebabkan adanya Smart Tunnel banyak lagi cuba cerita satu projek yang berjaya di bawah Najib tidak ada projek-projek Tun meletakkan Malaysia di peta dunia sebagai negara yang pesat membangun. Projek-projek Najib meletakkan Malaysia di peta dunia sebagai negara yang diselubungi kontroversi, diselubungi konspirasi, diselubungi masalah rasuah dalam skala antara terbesar di dunia. Malah skandal 1MDB merupakan skandal yang dikatakan skandal penyelewengan, pengubahan wang haram dan penipuan terbesar di dunia. Kita nak jawapan. Itu sahaja komen saya. Jadi sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga.